stop. Kita nak tengok apa jadi bila kita stop beli Coca-Cola. Dia akan terkesan. Dan pelan-pelan esok mula-mula Coca-Cola, Starbucks, lain-lain lah bertambah-tambah sehingga kita mencapai matlamat kita. Pasal kita kena letak kuasa di tangan rakyat, kuasa di tangan pengguna. Kita pengguna, tapi untuk puluhan tahun kita ni diperguna. Jadi sudah-sudahlah jadi kumpulan yang diperguna. Sekarang ni sepada Egypt dah buka, alhamdulillah. Tapi kenapa Israel masih nak sekat dan kami perlukan suara daripada Toki sendiri untuk menggesa pembukaan? Yang kita tahu Egypt ni dia buka sekejap, tutup sekejap. Dia suka-suka hati dia nak masuk 6 truck. Lepas tu kita dapat tahu maknanya mereka terpaksa mendapat kelulusan daripada Israel, persetujuan Israel. Jadi rakyat Malaysia walaupun kecil, tapi kita kena sampaikan supaya ia menjadi satu kekuatan yang dan menakutkan. Kita kena gerunkan musuh-musuh kita dengan bilangan kita. Kita kena tanya diri kita, kalau kita dalam keadaan begitu macam mana? Pasal hari ini kita tengok Palestin, dia pun dah ada apa dia Palestin. Jadi kita pun boleh jadi. Kita tak tahu esok kita jadi macam mana. Jadi mudah-mudahan usaha kita, kesungguhan kita, Allah lindungi kita.